Saya ingin bahas di peringkat jawatankuasa ini di bawah butiran 010300, iaitu berkenaan dengan tadbir urus air, perkhidmatan air. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri berkenaan dengan kualiti air minuman di Cameron Highland yang didapati tercemar dengan racun serangga yang terlarang. Yang Berhormat Menteri, saya sudah bertanya hal ini daripada satu kementerian ke satu kementerian dan akhirnya saya dimaklumkan bahawa pihak SPAN sedang meneliti masalah ini. Cameron Highland ialah tempat di Pahang yang menjadi tumpuan pelancong, bukan saja pelancong dalam Pahang tetapi dalam negara, tapi juga pelancong antarabangsa. Jadi apabila didapati ada racun serangga terlarang dan bukan sedikit, ya, dia didapati di water catchment area, didapati dalam sungai dan juga didapati dalam air minuman. Pakar-pakar mengatakan bahawa ianya satu kesan yang accumulatif over the years dengan izin Tan Sri Pengerusi. Jadi walaupun mungkin pada ketika ini dalam air minuman jumlah racun tersebut, ianya dia daripada kalangan racun yang berbahaya, daripada kalangan POP, ya, persistent organic pollutant dengan izin. Jadi kalau kita biarkan, berapa lama nanti takut dia boleh meninggalkan kesan. Dan kita juga tahu bahawa antara kesan sampingannya ialah kecacatan, ya, kecacatan kepada janin-janin dalam kandungan. Jadi saya nak tanya Yang Berhormat Menteri, bagaimanakah SPAN? Saya tahu bahawa SPAN tadi juga ditanya oleh Keluang, ya, SPAN menjaga kualiti kualiti air. Tetapi bagaimanakah kita memastikan bahawa sumber air itu dipelihara? Ya, dalam kes ini water catchment area pun ada didapati racun serangga terlarang ni. Jadi bagaimana kita nak menjaga water intake point dan kita nak menjaga semua upstream tu yang kita lihat sebagai water catchment area? Itu saya harap dapat dijawab. Dan dengan itu juga saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, bagaimana nak jaga memastikan bahawa water intake point di loji-loji di kawasan Kuantan, Bukit Go, Bukit Sagu, di mana ada aktiviti bauksit dilakukan, dan saya sendiri dah tengok bahawa upstream di hulu sungai di mana ada water intake point ada aktiviti-aktiviti pencucian bauksit dan sebagainya. Jadi saya ingin penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri apa yang dilakukan, sebab saya kira kalau dah sakit, kalau dah terpaksa tutup loji, itu dah parah. Seharusnya kita cemburu, ya, daripada awal lagi, dan kita pastikan perkara pencemaran itu tidak berlaku. Terima kasih.